Assalamualaikum dan salam hormat. Bersama saya Muhammad Azizi Rahim dalam Berita Pagi Sarawak edisi Sabtu 12 September. Kita mulakan dengan perkembangan ini. Hubungan baik antara kerajaan negeri dengan pemimpin pada peringkat akar umbi perlu dipertahankan. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata, ini bagi memastikan sistem pentadbiran sedia ada di negeri yang berbilang kaum ini terus kukuh. Jelas Ketua Menteri, setakat ini Sarawak mempunyai seramai 38 temenggong, 85 pemancah, 481 penghulu, 5,982 ketua kaum, kapitan serta tuai rumah yang berperanan sebagai perantara menyalurkan permasalahan masyarakat selain menyebarkan inisiatif yang dilaksanakan kerajaan. Katanya, pemimpin pada peringkat akar umbi ini juga merupakan institusi pentadbiran yang diwujudkan sekian lama dan menjadi panduan dalam mengurus hak dan adat kaum serta etnik masing-masing. Sekiranya tiang perpaduan dalam kalangan pemimpin akar umbi goyah, Dato' Patinggi Abang Johari berkata ia akan memberi kesan dalam pengurusan dan pembangunan masyarakat di negeri ini. Justru tegas beliau pemimpin hendaklah menjadi panduan kepada anak-anak buah di kawasan masing-masing supaya tidak mudah terpedaya dengan tipu muslihat pihak tidak bertanggungjawab yang sengaja memecah belahkan perpaduan di Sarawak. Beliau berucap demikian semasa sesi randau bersama Ketua Menteri bersama ketua-ketua masyarakat di Kuching. Sesi randau ini bertujuan mendengar permasalahan dan keperluan di kawasan masing-masing daripada ketua-ketua masyarakat di negeri ini. Persatuan Layan Kawasan PNK berpotensi menjadi sebuah entiti pertubuhan yang kukuh dan berdaya saing. Menurut Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Uga Embas, menerusi pengurusan yang berintegriti yang membolehkan PNK merekod keuntungan tahunan yang tinggi di samping meningkatkan jumlah aset masing-masing. Memberi contoh, PNK Bruit di kawasan Dewan Undangan Negeri Smob, Datuk Ahmad Douglas memberitahu PNK itu kini memiliki aset dan wang berjumlah lebih 4 juta. ringgit. Katanya pengurusan PNK Bruit wajar dicontohi oleh PNK lain di negeri ini kerana beliau percaya kejayaan sesebuah PNK bergantung pada kerjasama antara ahli sesebuah persatuan. Dengan kesatuan ini, mereka dapat mengadakan perkhidmatan-perkhidmatan untuk membantu ahli-ahli Uh, supaya dia dapat uh, berusaha untuk meningkatkan pendapatan dalam keadaan sebagai seorang nelayan. Dalam pada itu, beliau memberitahu kerajaan negeri akan melaksanakan perancangan untuk membantu para nelayan di negeri ini merangkumi dari segi pembelian peralatan dan bantuan musim tengkujuh. Kementerian Pembangunan Bandar dan Sumber Asli melalui Jabatan Hutan Sarawak JHS komited mempertingkat kempen restorasi lanskap hutan. Menteri Muda Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar, Datuk Len Talif Saleh berkata, ini bagi menggalakkan setiap kawasan lesen pembalakan melaksana program penanaman semula pokok-pokok hutan. Hari ini untuk memastikan syarikat-syarikat uh, yang jabatan dalam uh, pembalakan ini diharuskan untuk uh, mem, uh, menjalankan uh, restorasi hutan hutan ini mereka tahu suna oleta they have to plan uh, with fast growing species untuk membekal kilang-kilang mereka jadi it is uh, a program di mana it is for their own benefit untuk kepentingan mereka sendiri supaya mereka melabur di dalam melabur di dalam penanaman semula hutan ini. Beliau berkata Sarawak akan mempunyai bekalan sumber mentah sektor perhutanan yang kekal sekiranya semua pihak memberi komitmen berterusan. Datuk Len berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan majlis penyampaian sijil tamat latihan kursus sijil perhutanan pengawas hutan sesi 2 2019-2020 di Kuching. Seramai 27 orang graduan berjaya menamatkan kursus tersebut. Terdahulu berucap pengarah JHS Datuk Hamdan Muhammad berkata, pihaknya sentiasa mencari pendekatan terbaik supaya program ini terus dilaksanakan bagi melahirkan tenaga kerja yang berkemahiran dalam bidang perhutanan. Sebanyak 300 buah rumah penempatan semula nelayan Semop bernilai 235 juta ringgit bakal didiami tidak lama lagi. Menurut Ahli Dewan Undang Negeri Semop, Abdullah Saidul, proses pemilihan bagi pembeli yang memenuhi syarat sedang dijalankan dan sesi temuduga akan diadakan pada 21 hingga 23 September ini di Dewan Kampung Semop. Beliau yang juga Menteri Muda Hal Ehwal Koprat dan Unit Komunikasi Awam Sarawak berkata, satu unit rumah ini akan dijual pada harga RM75,000 menerusi pinjaman Agrobank. Promonan rumah tersebut terbuka kepada nelayan berusia 18 tahun ke atas selain memiliki lesen perikanan dan kad nelayan. Walau bagaimanapun pihaknya telah mendapatkan kelonggaran bagi 127 orang nelayan yang tidak mempunyai kad nelayan untuk kelayakan permohonan pembelian rumah berkenaan. Ini telah kita buat rayuan kepada uh, Kerajaan Persekutuan supaya melonggarkan sedikit syarat supaya di akhirnya uh, 300 buah rumah di RGC dapat didiami oleh nelayan-nelayan yang sebenarnya menetap di Pulau Bruin. Abdullah Saidul ditemui pemerintah selepas mengiringi Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Ugambas melawat penempatan semula nelayan semob. Beberapa buah sekolah daif sedang dibaik pulih menerusi peruntukan RM1 bilion yang dibayar kerajaan negeri kepada kerajaan persekutuan. Justru beberapa buah sekolah di kawasan Tatau seperti Zon Anap yang berisiko banjir dan dikategorikan sebagai sekolah daif perlu diberikan perhatian sewajarnya. Ahli Dewan Undangan Negeri Kakus yang juga Menteri Muda di Jabatan Ketua Menteri Undang-Undang dan Adat Bumi Putra Datuk John Siki Tayai berharap usaha menerusi peruntukan RM1 bilion ini membantu mengatasi isu tersebut. Kita harus memilih atau mencari tempat yang lebih tinggi supaya ini adalah untuk kebaikan terutama anak-anak dan bala cikgu atau cikgu-cikgu yang mengajar di sekolah tersebut tidak menghadapi kesusahan. Memberi contoh sekolah kebangsaan SK Kuala Muput yang terletak berhampiran Sungai Anap dan Sungai Muput pernah ditenggelamkan air ekoran kejadian banjir besar pada tahun 2018. Datuk John Siki memberitahu demikian ketika ditemui pemberita RTM di SK Kuala Muput, Tatao. Setiap masyarakat berperanan penting menyemarakkan semangat kecintaan terhadap negara selain sentiasa memastikan perpaduan terus terpelihara. Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Meluan Roland Duat Jubin berkata, semangat itu mampu dipupuk dengan menyemat lima prinsip Rukun Negara dalam diri masing-masing. ujar Roland, hubungan erat antara satu sama lain tanpa mengira latar belakang kaum dan agama juga perlu diamalkan. Masyarakat rakyat Malaysia masih memegang teguh kepada rukun-rukun dan prinsip-prinsip negara. Jadi itu yang saya harapkan. Beliau memberitahu pemerintah selepas merasmikan program Merdeka Aid Community peringkat daerah Julau. Sementara itu, ketua-ketua masyarakat yang ditemui memberitahu penganjuran program sebegini adalah antara langkah bagi bagi menjaga perpaduan di sesebuah negeri. Aku wakil hari masyarakat Sinaba daerah Jolau gagah lalu nya harap kita boleh bergulai kaum semua nya dia dalam aman pasang jo lau itu. Eh kena kita nguku aja kau antara siku ngaji siku antara satu sama lain kena ngau ke negap ke komuniti bangsa. Program anjuran Jabatan Penerangan Daerah Julau diserikan dengan pengisian seperti ceramah moratorium dan pencegahan kebakaran. Sejak pelaksanaan perintah kawalan pergerakan PKP sehingga Ogos lalu, sebanyak 674 kes buruh telah difailkan oleh Jabatan Tenaga Kerja Sarawak (JTKs). Pengarahnya Awang Raduan Awang Omar memaklumkan daripada jumlah itu 560 kes telah diselesaikan. Awang Raduan berkata, antara aduan yang diterima ialah pemberhentian kerja, gaji tidak dibayar, tuntutan gaji ganti notis dan tidak diberi cuti rehat. Ujar beliau, pelbagai inisiatif dan bantuan telah disediakan kepada golongan terjejas akibat pandemik COVID-19 ini dan kebanyakan majikan berjaya mengatasi masalah yang dihadapi oleh pekerja-pekerja mereka. Awang turut mendedahkan sehingga PKP pemulihan, terdapat peningkatan majikan yang sudah membayar balik baki gaji pekerja yang tidak dapat dibayar secara penuh semasa PKP Mac lalu berikutan pengoperasian semula sektor perniagaan. Memang berlaku. Eh? Ada berlaku di mana majikan cover baliklah eh? apa yang telah tidak dibayar tersebut. Eh? Uh, ini sedang berlaku sekarang inilah. Eh? Uh, apabila majikan itu telah pulih, dia akan tu balik eh? membayar balik uh, apa uh, yang kekurangan yang sebelum ini yang tidak didapati oleh pekerja tersebutlah. Beliau memberitahu demikian kepada pemberita semasa program khidmat masyarakat Labor Go Rural Area Program di Sebuyau. Polis Padawan menahan dua penganggur lelaki kerana memiliki dadah dalam dua pemeriksaan berasingan di Batu Kawa Kuching Kamis lepas. Pemangku Ketua Polis Daerah Padawan DSP Lim Jau Xiong berkata, suspek pertama berumur 30 tahun ditahan di sebuah kedai tidak bernombor di rancangan perumahan rakyat Batu Kawa kira-kira pukul 11 pagi. Hasil pemeriksaan, polis menjumpai satu paket plastik Lucina yang mengandungi satu paket plastik hijau berisi ketulan kristal di syaki dada jenis syabu dengan anggaran berat 6.60 gram di dalam poket seluar suspek. Lelaki terbabit mengaku mengambil bekalan dadah kali pertama daripada seorang lelaki dari kawasan tersebut secara tunai dengan harga RM400. Sementara itu, tangkapan kedua membabitkan lelaki berumur 25 tahun ditahan di belakang kedai di Batu Kawah kira-kira pukul 11.20 pagi. Pemeriksaan menjumpai satu kotak rokok yang disimpan di dalam poket seluar. Kotak rokok berkenaan mengandungi dua paket plastik lusina yang setiap satu mengandungi lapan paket plastik warna merah berisi ketolan-ketolan kristal disyaki dadah jenis syabu dengan anggaran berat 5.05 gram. Turut dijumpai satu batulan kertas rokok warna putih berisi daun-daun kering disyaki dadah jenis ganja seberat 0.74 gram. Siasatan awal mendapati suspek mengambil bekalan dadah daripada seorang lelaki yang tidak dikenali melalui urusan pembayaran secara dalam talian. Kedua-dua kes disiasat di bawah Seksyen 39A, Kurungan 1, Seksyen 15, Kurungan 1, Kurungan A dan Seksyen 6, Akta Dadah Berbahaya 1952. Laporan itu tadi mengakhiri berita pagi Sarawak hari ini. Bersama-sama kita membendung penularan COVID-19 terus patuh SOP PKPP. Dengan itu, saya Muhammad Aziz Rahim. Selamat berhujung minggu. Assalamualaikum.